buat kat dalam rumah je tau. Ya ya, kena boleh sewa kelip pondok tu, boleh sewa kelip pondok. Ha ni, kedai runcit dah sini. Kedai ah, bonti ni dah. Ni kedai runcit dah. Kedai runcit dekat rumah ni. Kami tak beli lagi minyak. Kami tak beli lagi minyak. Sat lagi baru, sat lagi baru kami beli minyak. Kedai runcit dah sini. Okey, jom pergi. Nak ambil selfie tu. Ha ni tu. Oh, tuan kedai tu Indonesia. Oh, patut pun. Ha tu PM kat PM dekat akak notisa. Notisa. PM dekat akak notisa. Tengok toilet dia. Ha, okay, sekejap saya review toilet dia, okey. Toilet cantik, toilet cantik. Oh, gitu. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ni kalau saya buat review kat Langkawi ada orang tengok ke? Ada ke orang nak tengok? Kami daripada orang Langkawi lah. Ni cikgu-cikgu dia apa? Cikgu-cikgu sekolah. Ini dekat ni lah, dekat kolam-kolamu. Perak. Ni daripada main rugby. Rugby, rugby. Eh, rugby eh? Eh, bukan rugby. Baseball, baseball. Randes, randes. Dia tengah duk main randes. Oh ni lah, belah sini ke kebang kak? Belah sini lah. Oh. Ha ni, ponti lah jadi. Ponti, ponti, nak ambil nombor ni. Ha ni, siapa nak main-main sini? Ha ni, saya zoom sikit. Boleh screenshot. Boleh screenshot. Oh no, belah sana. Belah sini. Bunga pun cantik-cantik, mekar. Aku baru tanam. Ni dewan ni apalah. Terserah. Bunga pula ni. Miau. Tu miau ya. Kita review habis yang mana ada. Ni tapak kedai makan lah. Yang kami duduk kat sini lah, kampung ni dusun. Haa ni Pakcik Lan. Ya ya ya. Ini kampung Abu Asli. Betul betul betul. Okey. Sampai dah. Kami nak balik dah. Kami nak balik dah. Ya, ada gerbang masuk. Yang kami duduk dekat sini lah. Dekat kampung di dusun. Depa semua muka panas kat saya sebab saya tak buat apa. Depa panas kat saya. Kami sama-sama ni, tok-tok kami. Muka panas. Tak macam cakaplah hang ni tau. Tok-tok mana macam cakap hang ni tau. Nebal. Dan itu nebal. Ando-ando. Motor ni minyak dah ni. Tak tahu. Ah, kami dah serapan. Kami daripada Langkawi. Kami daripada Langkawi. Genji Tera apa dah? Ni, Genji Tera. Ya, kami dah serapan. Hampa kau mai dari mana? Kami daripada Langkawi. Langkawi.
Ah, yang sebelah sana tu yang kak notisa tu. Sebelah sana. Ya, betul kak. Kami daripada Langkawi kak. Betul. Oh ya kak, kami orang Langkawi lah. Kami ni doakan kami selamat sampai ke destinasi kami. Kami nak balik dah lagi. Selamat, sangat selamat. Sebab dia cetek-cetek lah. Cuma ayak dia lah. Ayak dia je saja yang laju. Kalau nak pergi mandi, budak-budak kena tengok lah. Kena hati-hati lah. Ha, sewa pondok yang saya boleh bagi tahu bawah pada 100 lah. Bawah pada 100 satu hari. Omek yang ni lepas ya. Ni buat sejuk pun. Ayam masih sejuk. Beku. Beruang. Cik bentuk dah. Ini duduk ke mana ni? Ha. Kami nak balik dah, nak balik dah. Apa dia ambil ni tu? Tadi orang tak ada ni tak ada tiket masuk. Ni kena booking sekali. Nah. Booking kali terakhir dia kolam. Oh, ya kah? InsyaAllah, thank you, thank you. Thank you, Abah Cho. Dah. Kami minum ayam nera, kami beli tadi. Dekat Mak lah, dekat tu. Boleh nak tengok, boleh. Suasana celik dah. MasyaAllah, aku terlupa satu benda lah. Insya-Allah dah macam ni lah keadaan lah. Boleh mandi, sungai boleh mandi. Tak ada masalah, sungai boleh mandi. Macam ni lah. Dapat bantal, selimut, apa semua. Yang saya duduk ni dekat kampung Dusun.